Apa ada guys? Sambung panjang. Wen telun. War basi ni tak lagi sepak bola cairan dulu mau bagus ni dah cairan minus KSC di bowling dia korban. Ya. Korban. Oh. Mubin. Meeting. Kau sih. Meeting. Bodai.
Tik mar dia golanya. Golanya tik mar. Are, kamu. Ibaga. Asraf. Daerah Tiger. Asraf arah bettingan lagi. Tau. Bon yang kabulin, nelayan dia, kolej nelayan. Abi nurah dam hai, bestman hai. Biasa na bahar pilihan se. Oh, yang khusus gel, Raman Barse Simran. Nurah dam dia hujan dia, Abi. Kedua kita dalam se. Tola tola tengah nurah ekalami. Jore jore, mana pasaporan?